Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah. Pagi ini insya-Allah kita meneruskan kuliah tadabbur secara tematik berdasar kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku ini bolehlah buka halaman 151. Tuan-tuan dan puan, dalam kuliah 2 hari yang lalu saya menceritakan tentang ayat Al-Quran ini ada 2 jenis. Itu yang disebut sebagai ayat-ayat yang bertulis dan ada ayat-ayat yang tidak tertulis. Jadi tuan-tuan kena faham benar-benar supaya tidak keliru. Jadi pagi ini insya-Allah saya akan menceritakan, membaca sekali lalu ayat yang popular, yang berkaitan dengan membaca ayat ini. Allah akan cerita kaitkan dengan ulul albab. Kita lihat surah Ali Imran ayat 190-191. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. 2 ayat dari surah Ali Imran ayat 190-191. Sesungguhnya pada ciptaan patala langit dan bumi dan pada peralihan malam dan siang benar-benar merupakan ayat kepada ulul albab. Mereka, ulul albab itu ialah orang-orang yang sentiasa yazkurunallah, mengingati Allah pada dalam keadaan berdiri, duduk atau dalam keadaan berbaring. Dan mereka juga sentiasa berfikir tentang ciptaan langit dan bumi. Rabbana, wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau ciptakan semua ini secara batil. Maha suci Engkau, jauhilah kami dari seksa azab neraka. Itulah ayat yang menceritakan tentang ulul albab. Apa kaitannya? Saya nak jelaskan di sini, ulul albab ini ada segolongan yang Allah banyak kali sebut di dalam Al-Quran dan Allah angkat darjat mereka. Karena mereka ini orang yang menggunakan lub, menggunakan hati yang terdalam mereka itu lub. Itu lub tu. Jadi ulul, mana pemilik kepada lub tadi. Jadi menggunakan kalimah jamak dari lub itu jadi albab. Jadi golongan albab ni Allah cerita dengan jelas. Siapa mereka ini? Mereka ini orang yang yazkurunallah, sentiasa berzikir. Makna berzikir, mengingat Allah. Termasuklah kalau kita nak terjemahkan keadaan yang kata berdiri, duduk dan berbaring itu, mana solat tu boleh dalam apa keadaan. Tak mampu dah sampai berbaring pun, dia tetap kena solat untuk mengingati Allah. Sebab dalam Quran disebut salah satu tu yang solat tu untuk mengingati Allah. Jadi yazkuruna. Yang kedua, ciri-ciri ulul albab yang kedua ialah yatafakkar. Mana mereka ni orang yang sentiasa berfikir. Bila memerhati alam ini, mereka berfikir. Itu yang saya kata tadi. Berfikir ini adalah salah satu aktiviti membaca alam yang terbentang luas. Mereka melihat burung terbang, maka berfikir, kenapa burung terbang? Mereka melihat peredaran malam dan siang. Akhirnya dari situlah mereka menemui bidang kajian ilmu falak. Mereka melihat bintang-bintang. Al-Quran menyebut bahawa bintang-bintang itu selain menjadi perhiasan, ia juga menjadi petunjuk kepada orang-orang yang mengembara. Maka mereka mengkaji. Maka mereka mengkaji dan mendalami ilmu tentang bintang-bintang ini. Jadi itulah yang disebut sebagai golongan ulul albab. Jadi ulul albab ni di abad yang kedua ramai
Ya, Islam melahirkan ramai golongan ulul albab. Mereka inilah sarjana-sarjana sains yang pakar di dalam pelbagai bidang. Dan mereka juga orang yang sama, mereka juga alim dalam segala ilmu agama. Kitab tafsir, baik hadis, baik ilmu hukum, fiqh dan sebagainya. Mereka alim, dalam waktu yang sama mereka menguasai kesemuanya. Inilah ciri-ciri ulul albab yang hari ini disebut sebagai satu nostalgia kepada kita. Kerana hari ini tak ramai lagi ulul albab sebagaimana yang Allah ceritakan ini. Ya. Hari ini ramainya orang yang alim beragama, bidang agama saja. Bidang sainsnya dia tidak menguasai. Sebaliknya begitu juga, ramai orang yang pakar di bidang sains dan sebagainya. Sayangnya mereka tidak ada menguasai ilmu lain, ilmu Islam yang lain. Itulah, jadi tak sempurna. Jadi ulul albab ni adalah segolongan ilmuwan yang sepatutnya menjadi model kita. Iaitulah orang yang menguasai semua sekali. Dia menguasai Al-Quran, menguasai hadis, dan waktu yang sama dia tahu apa tentang alam ini. Ilmu-ilmu biologi, ilmu-ilmu sains, fizik dan sebagainya. Itulah yang disebut sebagai ulul albab. Kemudian Allah memuji dan mengangkat golongan ilmuwan dan para sarjana. Ini satu bukti ya. Ketika mana Allah mengangkat darjat ulul albab, maknanya Allah menyanjung tinggi orang-orang yang berilmu. Para ilmuwan, sarjana yang mengkaji. Ya. Jadi mereka ini, tapi syarat. Sebab ulul albab ni dia tidak hanya berfikir, meneroka, mengamati, menyelidik dan sebagainya saja. Tapi dalam waktu yang sama, hatinya itu, yazkurun Allah. Itu kena ingat. Barulah dapat taraf ilmuwan yang tinggi di sisi Allah. Tetapi kalau dia hebat, seorang saintis yang pakar dalam bidang teknologi sebagai contohnya, tetapi hubungan dia dengan Allah tidak ada, taklah dia dianggap sebagai ilmuwan yang Allah sebutkan ini. Ya. Mari kita baca surah Ali Imran juga ayat yang ke-7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِّنْ عِندِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Dan orang-orang yang tetap teguh serta mendalam pengetahuannya dalam ilmu-ilmu agama berkata, kami beriman kepadanya. Semuanya itu datangnya dari sisi Rabb kami. Dan tiadalah yang mengambil pelajaran dan peringatan melainkan ulul albab. Ayat ini menyentuh tentang ayat-ayat mutasyabihat. Ayat-ayat muhkamat dan mutasyabihat. Jadi pendirian orang yang berilmu, Allah sebut dalam ayat ini, mereka ambil pendirian bahawa ayat-ayat mutasyabihat itu datangnya dari Allah. Dari sisi Allah. Maka kami beriman. Tanpa mentakwil. Sebab ayat mutasyabihat ni, ada orang nak mentakwil. Tapi kalau mengikut ayat ini, kita tak dibenar mentakwilnya. Maka mereka ini, warasikhuna fil ilmi ini, pendirian mereka ialah, mereka hanya beriman, percaya. Kalau Allah kata, dia berada di mana pun, kita percaya. Tetapi tanpa menakwilkan. Itu bezanya. Jadi itulah pendirian yang dikaitkan dengan ulul albab. Mana orang yang benar-benar berilmu. Di sini dalil bahawa Allah mengangkat. Ya. Martabat orang-orang yang berilmu. Kemudian beribadat. Dalam isu ibadat selalu saya sebut bahawa kita mesti mengasaskan ibadah kita kepada ilmu. Tidak kepada hanya mengikut-ngikut. Ini selalu saya ulang-ulang. Kenapa? Allah hendak kita ni laku suatu, biar laku suatu yang kita tahu. Dan kita benar-benar faham. Kalau tidak, kita akan menjadi pengikut orang. Orang buat, kita buat. Orang sesat, kita pun sesat. Ini yang kita bimbang. Sebab itu Islam mengasaskan kita ini mestilah mengutamakan ilmu, supaya dengan ilmu itulah menjadikan kita dapat membezakan antara yang benar dengan yang salah. Malahan Al-Quran itu disebut sebagai Al-Furqan. Al-Furqan itu mana dia pemisah, pembeda.
Tetapi tanpa ilmu mana kita akan tahu yang mana yang baik, yang mana yang buruk, yang mana yang benar, yang mana yang salah, yang mana iman, yang mana syirik. Tauhid dan syirik kita terdapat beza kalau kita tidak ada ilmu. Maka mari kita baca surah 8 ayat 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanah wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah gemetar hati mereka. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, menjadikan mereka bertambah iman dan kepada Tuhan mereka jualah mereka berserah diri. Ini dia ayat ni. Surah surah 8 ayat 2 tadi menjelaskan ciri orang-orang yang beriman. Itu orang yang beriman itu ketika dengar kalimah Allah, nama Allah disebut, hati itu ada getaran. Gemetar hati. Ada rasa gerun, rasa takjub. Itu kena ada. Itulah yang salah satu tanda. Sebab Al-Quran menyebut begitu. Ya. Ketika disebutkan nama Allah. Ataupun ketika mana mengingat zukirullah. Mana diingatkan dengan kalimah-kalimah Allah. Hati gemetar. Wa iza tuliyat alaihim. Ketika dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah. Bila dibacakan ayat Al-Quran ini, maka bertambah iman mereka. Tuan-tuan dan puan, kita membaca Al-Quran, kita semaklah dengan kedudukan diri kita. Kita dah lama membaca Al-Quran ini kan. Sejak kecil sehinggalah sekarang. Berapa usia kita sekarang, itulah tempoh lamanya. Tanyalah diri kita agak-agaknya, bila dengar ayat Al-Quran dibacakan, meningkat tak iman kita? Itu kita boleh semak. Setiap kita patut semak. Cek tengok, adakah ini menambahkan keimanan aku kepada Allah atau tidak? Dia ada dua saja. Kalau bertambah, alhamdulillah, maknanya berkesanlah tu. Maknanya hati kita tu boleh bergetar dan dapat menerima mesej-mesej daripada ayat-ayat Allah. Tetapi sebaliknya sama saja kita rasa dengar ayat Quran kan tak dengar pun begitu ya keadaan kita tak berubah. Tuan-tuan nak melihat pertambahan iman, bagaimana caranya? Iman memang tak nampak sebab dia adalah sesuatu yang ghaib. Tetapi kita boleh melihat kesan iman itu bertambah pada amalan kita. Kalau amalan kita tidak pernah meningkat dari dulu sehingga sekarang tidak pernah meningkat menjadi lebih baik dari sudut kuantitinya, dari sudut kualitinya, itu tandanya iman tak bertambah. Mudah saja tuan-tuan dan puan untuk kita nak melihat iman ini, lihat pada amal. Sebab amalan itu adalah pancaran iman. Sebab itulah iman amal soleh itu diganding. Iman amal soleh, iman amal soleh. Sebab amalan soleh itu adalah hasil daripada keimanan kita. Jadi kalau amalan kita tidak meningkat menjadi bertambah baik. Contoh, bila kita belajar Al-Quran ni, kefahaman kita terhadap Al-Quran tak pernah meningkat. Kita rasa tak ada peningkatan. Itu ada something wrong. Mana ada perkara-perkara yang maknanya kita kena perbaiki balik. Kena lihat ke belakang dan improve balik. Sebab apa? Sepatutnya setiap hari kita mendengar ayat-ayat baru yang dibacakan ini akan bertambah iman kita. Bertambah kefahaman kita. Dengan bertambah kefahaman itu biasanya dia akan diterjemahkan ke dalam amalan soleh kita. Itu tuan-tuan dan puan. Jadi lihat di situ untuk melihat pertambahan iman kita. Kemudian ayat ini menyebut bahawa orang-orang yang beriman itu mereka adalah orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Konsep tawakal ini pun kena faham dengan jelas. Ya. Jadi sebab itu, kita orang-orang yang beriman ini disebut dalam ayat tadi, cirinya begitulah. Ketika disebutkan nama Allah, dengar sebut nama Allah, hati itu terasa. Ada rasa getaran, gemetar disebut.
Mana ada bergegar-gegaran dalam hati kita. Terasa. Kemudian ketika mendengar ayat-ayat Allah akan bertambah iman. Dan saya sebut tadi, bertambahnya iman, lihat kepada amal kita. Bertambah tidak amal kita. Meningkat atau tidak amal dari segi kualitinya contoh. Itu adalah bukti kepada bertambahnya iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekadar itu dulu tuan-tuan puan-puan kuliah kita pagi ini. Saya akan buat catatan nota kuliah kita. Sekadar itu dulu tuan-tuan puan-puan kuliah kita pagi ini. InsyaAllah bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.